Hadis yang ke-43. Ha, lepas tu nak buat apa eh? Nak buat apa? Ha, okay. Hadis ke-43. Wa an Uqbah bin Amr radhiyallahu anhu qala kanat alaina ri'ayatul ibil faja'at naubati farawahtuha bi'ashi fa'adraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'iman yuhadithun nas fa'adraktu min qawlihi ma min muslim yatawadda'u fayuhsin wudu'ahu thumma yaqum fayusalli raka'atain muqbilan alaihima biqalbihi wa wajhihi illa wajabat lahul jannah. Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu berkata, kami pernah menjaga unta-unta kami secara bergiliran. Lalu tibalah giliranku. Lantas aku membawa unta-unta itu pulang pada petang hari. Selanjutnya aku datang ke majlis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri sambil berkhutbah di hadapan manusia. Aku mendapati beliau bersabda, tidaklah seorang Muslim berwuduk secara sempurna, kemudian berdiri menunaikan solat 2 rakaat dengan hati dan wajahnya dengan tenang dan khusyuk, melainkan wajib baginya syurga. Okey. Kita dah belajar ambil wuduk. Okey. Dalam hadis ni diteruskan apa amalan lagi. Ambil wuduk. Okey. Dalam hadis ni Nabi sebut, sesiapa tidaklah seorang Muslim berwuduk dengan sempurna. So, apa takrifan wuduk dengan sempurna? Ha, apa takrifan wuduk dengan sempurna? Jaga 3 perkara. Ha? Apa dia yang pertama? Jaga rukun wuduk. Yang kedua? Banyakkan sunat wuduk. Yang ketiga? Jaga benda makruh. Ha? Okay. So, siapa yang berwuduk dengan sempurna, maksud sempurna di sini, jaga 3 benda tadi itu, maka kemudian, dia mendirikan solat sunat 2 rakaat. Okay. Solat sunat ni solat sunat apa? Solat sunat wuduk. Solat sunat wuduk, saja ambil wuduk, ada masa buat kan? Solat sunat wuduk. Dengan tenang, oh syukur ya Allah, alhamdulillah, tenang, tenang, dengan khusyuk, Allah wajibkan, Allah pun Allah janji baginya ada syurga. Kan? Janji padanya syurga. So ambil wudu, baca doa, dirikan solat 2 rakaat. Solat wudu. Okey. Tuan-tuan muslimin muslimat rahmatullah sekalian. Selepas subuh, maknanya selepas kita menunaikan solat subuh sampai kepada terbit matahari syuruk ataupun isyrak, kita tak boleh nak sembahyang apa-apa sembahyang. Haram hukum dia. Tak boleh nak sembahyang apa-apa sembahyang. Haram hukum dia. Macam tu juga selepas kita menunaikan solat asar. Selepas menunaikan solat asar sampai tenggelamnya matahari waktu maghrib. Tenggelamnya matahari waktu maghrib, kita juga tak boleh nak sembahyang apa-apa sembahyang. Haram hukum dia. Jadi selepas solat subuh sampai terbit matahari dan daripada solat selepas solat asar sampai tenggelam matahari, kita haram menunaikan solat kecuali 5 solat. Salinkan untuk ilmu kita. Tak boleh nak sembahyang apa-apa sembahyang kecuali 5 sembahyang saja boleh. Kecuali 5 sembahyang saja. Yang pertama sembahyang qada. Sembahyang qada boleh. Kita ada tertinggal sembahyang, maka kita sembahyang qada. Boleh. Sembahyang qada boleh yang pertama. Yang keduanya apa? Sembahyang gerhana. Sembahyang gerhana. Waktu asar, lepas solat asar, ada gerhana bulan. Gerhana bulan, bulan asar. Gerhana matahari. So, kita pun sembahyang gerhana. Okay, ataupun subuh, lepas subuh, gerhana bulan. Kita sembahyang solat-solat gerhana. Dibolehkan. Okay? Yang ketiga, solat sunat. Solat yang ketiga yang dibolehkan adalah solat jenazah. Solat jenazah dibolehkan. Ada orang meninggal lepas asar. Kita solat jenazah. Boleh, eh? Yang keempat, solat tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid dibolehkan. Dan yang kelima, solat sunat wudu. Inilah solat sunat wudu ni. Jadi, lepas solat asar,
tak boleh nak sembahyang apa-apa solat. Lepas solat subuh, tak boleh nak sembahyang apa-apa solat. Haram hukum dia, kecuali lima solat. Nah, jadi kalau kita tengok, satu hari nanti, tiba-tiba, ada orang meninggal ni. Okey, minta lepasan, kita semua solat jenazah. Ui, mana boleh? Lepasan kan dia haram solat. Kita dah belajar ilmu dia. Kan? So, haram solat kecuali lima solat. Iaitu solat sunat, qada, gerhana, jenazah, tahiyatul masjid dan juga solat sunat wudu. So, solat ni lah. So, solat sunat wudu kelebihannya Allah jamin untuk syurga tu. Ini boleh dibuat. Kelima-lima solat pada waktu yang diharamkan. Lepas asar ataupun lepas subuh tu. Lima solat ni boleh buat. So, jadi orang ambil wudu kemudian berdoa, kena solat, Allah SWT bagi syurga.